jalan berlubang, longkang tersumbat, sampah tak terjaga. Siapa yang sepatutnya bertanggungjawab? Adakah kerajaan negeri ini atau pihak berkuasa tempatan? Semestinya pihak berkuasa tempatan atau boleh dikenali sebagai kerajaan tempatan, iaitu kerajaan di peringkat ketiga selepas persekutuan dan negeri. Jadi, apakah spektrum penuh kerajaan? Kalau dalam bahasa Inggeris, kita boleh panggil sebagai local government ataupun local council. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Ipoh, Petaling Jaya dan Majlis Perbandaran Subang Jaya, Ampang Jaya, Seremban dan sebagainya, mereka mengutip cukai seperti cukai pintu, menerima pecahan dari cukai persekutuan, menguatkuasakan semua cukai di bawah undang-undang berkait kerajaan tempatan mahupun memperkenalkan undang-undang kecil. Hasilnya, apa yang penduduk dapat? Mereka akan mendapat pengurusan pasar malam dan pasar siang yang baik serta pemantauan perniagaan kecil dan besar dan yang paling utama, pengurusan sisa perumahan, komersial dan industri. Kalau diuruskan dengan baik, kenapa bila komplain baru ada tindakan? Adakah dinamik kerajaan tempatan di Malaysia salah ataupun rakyat tidak peka untuk mengawal kerajaan tempatan mereka? Seperti kes di mana seorang lelaki memacak batu nisan di atas jalan raya yang berlubang, kedai judi haram dirombak kedai, perumahan terbengkalai dan lain-lain. Semua ini adalah di bawah pengurusan pihak berkuasa tempatan PBT. Kes-kes viral tetapi rakyat sering tidak peka, semua ini adalah tanggungjawab PBT untuk memikirkan jalan penyelesaian. Jadi, bagaimana nak melibatkan diri untuk memastikan kepentingan kita dijaga? Adakah penglibatan penduduk hanya sekadar mengisi borang aduan secara online ataupun menelefon pejabat PBT dan mendengar deringan panggilan yang lama? Ataupun kita boleh mengharapkan yang terbaik dengan harapan kerajaan persekutuan akan menghantar tim terbaik untuk mengurus kawasan kita? Jadi, apa solusinya? Mungkin masalah utama adalah siapa yang memilih mereka, penduduk kawasan ataupun mereka yang jauh dari kawasan. PBT ada perancang bandar, kejuruteraan, pengurusan sisa, penguatkuasa dan semua ini ditadbir oleh ahli-ahli majlis. Siapa ahli-ahli majlis ini dan bagaimana mereka mendapat tanggungjawab ini? Pilihan raya pertama di Malaysia adalah untuk memilih ahli majlis. Ramai orang tidak tahu perkara ini. Malah, inilah kali pertama UMNO dan MCA bekerjasama pada tahun 1952 bila pilihan raya tempatan diadakan di seluruh negara. Ahli Majlis Kuala Lumpur, Ipoh dan Penang contohnya dipilih melalui pengundian penduduk. Ini sebelum Malaysia ada parlimen dan kerajaan negeri dipilih oleh rakyat. British berpendapat sekiranya satu negara ingin merdeka, keutuhan demokrasinya perlu diuji pada peringkat paling asas dan mudah difahami oleh rakyat, iaitu pilihan raya tempatan. Sekiranya ahli majlis dan penduduk boleh berinteraksi dalam proses kerajaan dua hala, maka ini boleh menjadi asas untuk pembentukan kerajaan negeri dan persekutuan. Rakyat biasa mungkin tidak pandai menafsir polisi kewangan untuk mengelakkan kemelesatan ataupun pembelian jet perang untuk Air Force. Tetapi, mereka faham apa itu pengutipan sampah dan pengendalian pasar malam yang betul. Pendidikan demokrasi bermula dengan kerajaan tempatan dan sehingga 1964, peranan pilihan raya tempatan tamat apabila kerajaan menggunakan alasan konfrontasi untuk mengurangkan ruang perwakilan penduduk dan menamatkan pemilihan ahli majlis. Selama lebih 50 tahun, ahli-ahli majlis dilantik oleh kerajaan negeri. Sebelum itu, kebanyakan bandar-bandar besar di Malaysia dikuasai oleh parti-parti yang lain daripada kerajaan-kerajaan negeri. Pendek kata, bandar-bandar dikuasai oleh parti-parti bukan perikatan, iaitu Gagasan UMNO, MCA dan MIC. Demi kuasa politik, mereka menarik hak penduduk kawasan untuk menentukan siapa yang sesuai untuk mentadbir PBT-PBT mereka. Untuk memudahkan pemahaman, ahli-ahli majlis adalah sama seperti ahli Dewan Undangan Negeri dan ahli parlimen. Ahli parlimen dipilih dan antara mereka akan memilih Perdana Menteri dan Perdana Menteri akan melantik kabinet yang mentadbir negara menggunakan staf-staf kerajaan dalam semua kementerian. Ahli Dewan Undangan Negeri ataupun ADUN dipilih oleh pengundi. ADUN selepas itu memilih Menteri Besar ataupun Ketua Menteri. Menteri Besar melantik exco-exco negeri yang mentadbir menggunakan staf-staf kerajaan negeri dalam jabatan-jabatan masing-masing. Seperti itu juga ahli majlis.
Bandar akan dibahagi kepada beberapa zon seperti mana 24 di bandar-bandar Selangor dan seorang ahli majlis zon A dipilih oleh penduduk-penduduk zon A. Apabila semua ahli majlis telah dipilih antara mereka, mereka akan memilih pula datuk bandar. Ada sistem alternatif di mana keseluruhan bandar memilih secara langsung datuk bandar. Tapi, semua sistem menentukan mereka yang dipilih oleh pengundi dan memastikan pentadbiran PBT melalui pengawalan staf-staf di PBT. Tidak ada alasan untuk tidak mengadakan pilihan raya tempatan. Hampir semua negara demokratik di dunia menjalankan pilihan raya tempatan dan negara-negara seperti Sri Lanka dan Colombia pernah mengadakan pilihan raya sewaktu perang masih berlaku dalam negara mereka. Tidak ada mana-mana negara yang dipanggil ekonomi maju dan demokratik kecuali Singapura yang gagal mengadakan pilihan raya tempatan. Hanya kepentingan politik yang menjadi penghalang pilihan raya tempatan di Malaysia. Tadi ada disebut sedikit tentang apakah jenis-jenis perkara di bawah bidang kuasa PBT. Yang pertama, pengurusan sisa. Bukan sekadar menyewa lori dan mengambil pekerja asing dan memberi mereka sarung tangan, tetapi keputusan untuk automate atau tidak pengutipan, menggunakan mesin dan tong sampah single purpose, peraturan untuk menyaring sampah supaya sampah recycle dan boleh dilupuskan, boleh dikenal pasti dengan mudah, dan pilihan untuk menggunakan tapak tanaman sampah ataupun incinerator, iaitu membakar sampah menggunakan teknologi. Sama ada kedai mamak dekat rumah perlu membersihkan tandas yang kotor, meletakkan kerusi dan meja di kaki lima dan menjaga kesihatan pekerja di sana, ataupun sama ada undang-undang kecil digubal untuk memaksa pemilih memberi air percuma. Lesen untuk kelab malam, pub, pusat snooker, semua ditentukan oleh PBT. Jalan raya, traffic light, penerapan jalan sama ada nak letak speed bump atau tidak dan tiang lampu supaya jalan tidak gelap dari bus stop ke rumah. PBT memutuskan projek pembangunan mana boleh diluluskan. Tidak kisah kalau developer ada poket besar dan kren beribu. Kalau majoriti ahli majlis yang dilantik oleh penduduk tempatan menolak, projek tidak boleh lulus. Tidak kisah menteri mana yang memberi surat sokongan. Kita tidak perlu sengsara sebab beberapa deret rumah kedai dibina tanpa penghuni yang hanya menjadi sarang kutu-kutu yang mengambil dadah ataupun tempat berkumpulnya sampah dan juga nyamuk Aedes. Tidak kurang penting semua padang, taman rekreasi dan playground di mana anak-anak anda bermain. Ini dan banyak lagi perkara lain yang ditentukan oleh PBT. PBT adalah tahap kerajaan paling rapat dan marhain kepada penduduk. PBT-PBT di luar negara membenarkan rakyat hadir menyaksikan mesyuarat-mesyuarat ahli majlis supaya semua perkara boleh dibincangkan secara terbuka. Memang kalau PBT dibentuk oleh ahli-ahli majlis, mereka boleh memilih untuk mengadakan cukai tempatan yang spesifik. Tetapi semua ini ditentukan oleh pengundi kerana mereka berkuasa untuk menendang keluar ahli-ahli majlis yang tidak sehaluan dengan pemikiran mereka. Tahukah anda, kebanyakan 70% bajet local government kita adalah untuk pengurusan sampah sarap? Ini bermaksud hampir kesemua dana kita, iaitu duit kita sebagai rakyat, pergi ke pengurusan sampah. Pada 2018, kerajaan baru yang terbentuk selepas Pakatan Harapan menang PRU yang ke-14 memulakan proses untuk menghidupkan balik local election. Tetapi hasrat tidak kesampaian apabila krisis politik bermula di mana Perikatan Nasional take over kerajaan dan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan iaitu Zuraida Kamarudin mengatakan tidak kepada local election. Menurut Zuraida, local election sepatutnya dibuka secara berperingkat. Tidak perlu tergesa-gesa kerana ada masalah dana di mana kerajaan negeri akan ada masalah dengan program-program tempatan. PBT akan meningkatkan kuasa rakyat biasa dan mengurangkan perasaan di mana hidup kita bukan di tangan kita. Ahli-ahli politik negeri dan persekutuan tahu dan sedar bahawa melepaskan PBT-PBT ke tangan rakyat bermaksud kuasa di tangan mereka semakin berkurangan. Adakala nampak seperti menteri, Perdana Menteri dulu dan sekarang memberi kata sepakat di ruang umum kepada pilihan raya tempatan supaya nampak lebih progresif di kacamata dunia. Tetapi dalam bilik kabinet dan juga mesyuarat Exco Negeri tetap melengahkan pilihan raya tempatan untuk memilih ahli majlis dan juga datuk bandar. Memang tak masuk akal kan kalau hampir semua negara di dunia boleh mengadakan pilihan raya tempatan. Malaysia terus berdegil dengan alasan-alasan yang tidak ada kandungan logik.
Mungkin mereka bergantung kepada hakikat bahawa rakyat biasa tidak tahu yang pilihan raya tempatan ini perkara biasa, ataupun peranan PBT ataupun efek kepada rakyat bila mereka mengawal isu-isu yang sememangnya penting untuk mereka. Tetapi setelah anda menonton video ini dan anda tahu yang kuasa tersembunyi PBT dan kenyataan yang sebenarnya anda adalah tuan kepada PBT, pilihan semuanya di tangan anda. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk komen, like dan subscribe ke channel ini untuk konten memperjuangkan orang muda. Sekian itu sahaja. Jom berubah bersama.